Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menggariskan tiga keutamaan untuk memulihkan keyakinan pelabur berikutan ekonomi global yang dijangka perlahan pada 2023. Kokus melibatkan 24 ahli Parlimen Barisan Nasional dan Pakatan Harapan Johor mampu memacu pembangunan Johor menjadi sebuah negeri yang maju, kata pengerusi BN Johor, Datuk Seri Hasni Muhammad. Kerajaan Pahang setuju mengurangkan kadar tambang feri antara Pulau Tioman dan Tanah Besar untuk penduduk pulau itu kepada RM20 sahala berbanding kadar semasa RM50 mulai Januari. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.